Assalamualaikum, nama saya Fatimah. Hari ni saya nak share macam mana how I usually do my makeup. And yalah, jom kita start. Okay, selalunya sebelum I pakai makeup, I pakai moisturizer dulu. And moisturizer I from Aiken. Murah je, letak dia warna hijau. So, I pakai around my face just to get the moist and supaya foundation kita shining. Awkwardnya. Okay, lepas tu tunggu dia kering. Tak biasalah pandang kamera. Lepas tu, I pakai primer. I pakai primer dari Maybelline. Baby Skin Pore Eraser. Dah nak habis. Okay, I letak dekat area T-zone. And dekat mana yang I rasa I nak tutup pori-pori. Lepas tu, kita pakai apa? Foundation. Alamak. Sebenarnya foundation ni baru beli. Almost Wanted product. Barbie Faultless Foundation. Dia ada SPF 35. Ni kod 01. I pakai beauty blender. Daripada mana siapa? Pakai Apam blending sponge from Anas. And then apa yang I selalu buat, I selalu letak dekat sini. Susahnya. Banyak ni. Okay. Lepas tu kita tap satu muka. Kotor. Mana ni? Foundation ni I baru beli tapi finishing dia serius awal gila. Tak apa, nanti kita contour, okay? Contour. Okay, dah siap foundation. Oh. Selalu I lukis kening. Tak selalu I ni letak bedak. I guna Johnson. Dan nak habis lah. Watson punya tab pun tak buka lagi. Dia letak dekat pipi, bawah mata. Just dab-dab je. Kat hidung selalu berpeluh kan. Dagu. Dengan dahi. Tadi letak bedak. Lepas letak bedak, kita lukis eyebrow. Oh, lupa pula nak cakap. I pakai brow me kit. Brow me kit daripada Carya Cosmetic. And then ambil shade yang gelap ni. Kita lukis dekat dalam mata. Dalam mata, bukan dalam mata, dalam kening. Kening je. Tengok mana? Sekejap ni. Kita ikut je frame kening kita.
Lepas tu kita warnakan. Kat dalam dia warnakan. Lepas tu ambil warna yang lagi cerah sikit ni. Lepas tu ambil balik. Ikutlah. Suka hati korang. Weh, mana? Jatuh. So, ambil warna yang cerah ni, kita colourkan ke depan. So, kita ambil concealer, kita conceal seluruh kening. Apa tu? Okay, tak ada apa-apa. Campurkan dua warna ni. Kening dah siap. Lepas tu, kita pakai apa? Alah, lupa nak blusher tanam. Tak apalah. Tu, kita pakai blusher. Hari ni makeup suka hati kita. Okay. Selalunya, I pakai blusher dalam ni. Carya kosmetik juga. Yang ni kod Coco Classic. Aduh. Dalam dia macam ni. Ni blusher. So, bila kita buka. Okay. Ni lip cream. Boleh jadi. Apa tu nama dia? Corrector. Ni eyeshadow. Tadi ayam masuk. Lepas tu. Yang ni eyeshadow. Lemak. Eyeshadow and then yang ni bronzer and then yang ni highlight. Selalu I bawa ni je pergi mana-mana. Senang. Okay, and then I guna blusher ni. Tapi kan, I tak tahu nampak ke tak kat muka I. So, mula I pakai yang ni. And then kalau I rasa macam nak extra sikit, I tambah blusher ni. Rimmel Maxi Blush. Yang ni kod Wildcard 003. Wow, pinnya. Okay. Lepas tu kita pakai eyeshadow. Selalu eyeshadow I pakai daripada apa nama dia ni? Kejap. Physician Formula. Nama dia Highlight and Contour Palette, Bronze and Booster. Itulah. Oh, punya. Okay. Ya? Yeah? Pakai eyeshadow yang dalam ni je. I pakai yang ni. Lepas tu I top up dengan yang Carya kosmetik punya eyeshadow. Kita ambil guna tangan. Lepas tu kita blend.
Sebelah lagi. Sama je. Okay, macam ni. Lepas tu, kita ambil Carya kosmetik punya palette tadi. Kita ambil eyeshadow yang ni. Shimmer juga. Okay. Ini. So, kita letak di atas dia. Lepas tu kalau nak shimmer-shimmer sikit lah pakai yang ni lah. Ni letak dekat atas ni. Lepas tu Contour, pakai yang ni lah. sebelah. Walaupun nampak pun sebab kita pakai tudung kan. Just letak je lah sikit-sikit. Tu. Bawah. Asal. Okay. So, selalunya lipstick. Sekejap, letak lip balm sekejap. I guna lip balm. Nama dia Lip Repair Aquaphor. Tak apa, nanti pilih lah ke bawah. Okay. Lepas tu, limit I pakai Silkygirl Make Junkie. Yang ni 01 juga. Nama dia Retro. Silkygirl Retro. Okay, selalunya I tak suka sangat kalau bibir I lembab sebab kalau letak ni nanti dia tak nampak warna dia. So I lap. Okay, I dah lap sikit. So, nampaklah sikit je lembab je kan. Then, tadi last I pakai yang ni, Urban Decay All Nighter. Kamera I tak record. Ni je kot. Thank you guys so much for watching and see you in my next video. Bye!